Selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan berbincang tentang satu topik kesehatan yang amat penting. Apabila kita baring dengan selesanya di atas katil pada waktu malam, bersedia untuk diulit mimpi, tubuh kita sebenarnya tidak berehat sepenuhnya. Ia bertindak seperti seorang pengawal yang paling setia, senyap-senyap berjaga untuk kita. Dan kadangkala, ia akan coba memberikan kita beberapa isyarat amaran. Amaran yang akan kita bincangkan hari ini ialah trombosis atau darah beku. Ramai orang, apabila mendengar perkataan trombosis, reaksi pertama mereka ialah, "Alah, itu kan penyakit orang tua. Saya muda lagi, badan sihat walafiat, tak ada kena-mengena dengan saya." Jika Anda berpikir begitu, Anda wajib tonton video ini sampai habis. Hakikatnya, si pengacau yang bernama trombosis ini langsung tidak memilih mangsa. Tidak kira Anda muda atau tua. Kini, ramai golongan muda yang nampak sihat, para ibu yang sedang mengandung, pekerja pejabat yang duduk berjam-jam di hadapan komputer, dan juga mereka yang gemar berjaga malam dan lihat untuk bangun pagi, semuanya berisiko menjadi sasarannya tanpa disadari. Ini bukanlah cobaan untuk menakut-nakutkan Anda. Data yang diterbitkan oleh jurnal perubatan berprestige, The Lancet Global Health, menunjukkan bahwa setiap tahun, lebih daripada 10 juta orang di seluruh dunia meninggal dunia akibat penyakit kardiovaskular yang berpunca daripada trombosis. Yang lebih mengejutkan, lebih 40% daripada kejadian maut ini berlaku pada waktu malam atau awal pagi. Mengapa? Karena apabila kita tidur, badan berada dalam keadaan yang agak statik, aliran darah menjadi lebih perlahan, dan ini memberikan peluang keemasan untuk darah beku terbentuk. Bahaya tersembunyi ini selalunya paling mudah dikesan semasa kita sedang tidur. Oleh itu, hari ini saya akan mengajar Anda bagaimana untuk membaca isyarat kecemasan yang dihantar oleh badan Anda semasa tidur. Jika Anda sering mengalami 5 keadaan luar biasa yang akan saya sebutkan ini semasa tidur, Anda perlu berwaspada. Ia mungkin adalah amaran bahaya daripada trombosis. Sebelum kita mulakan, jika Anda benar-benar mengambil berat tentang kesehatan diri dan keluarga Anda, sila tekan butang langgan, subscribe, di bawah dan aktifkan notifikasi. Dengan cara ini, Anda tidak akan terlepas sebarang perkongsian ilmu kesehatan yang berguna di masa hadapan. Di sini, kami hanya mendedahkan kebenaran kesehatan yang jarang diberitahu secara jujur oleh media arus perdana. Jika Anda suka dengan kandungan kami, sila type 1 di ruangan komen. Ini adalah sokongan paling bermakna untuk kami terus berkarya. Jika Anda atau keluarga Anda sedang menghadapi masalah berkaitan, Anda juga dialu-alukan untuk meninggalkan komen. Saya akan coba menjawab sebaik mungkin. Baiklah, mari kita kembali kepada topik utama kita. Sebelum kita mendedahkan 5 amaran bahaya daripada trombosis itu, mari kita luangkan sedikit masa untuk memahami soalan asas. Apa sebenarnya trombosis ini? Bayangkan sistem salur darah kita seperti sistem pipe air di rumah. Dalam keadaan normal, darah mengalir dengan lancar di dalam salur darah kita, seperti aliran anak sungai yang jernih. Tetapi, jika ada beberapa faktor pengacau, keadaan akan berubah. Contohnya, darah Anda menjadi lebih pekat seperti bubur yang likat karena tabiat pemakanan yang berminyak atau kurang bersenam. Atau mungkin dinding salur darah Anda telah tercedera akibat tekanan darah tinggi atau kencing manis, menjadikannya tidak lagi licin. Apabila ini berlaku, komponen dalam darah kita yang berfungsi untuk menghentikan pendarahan, yaitu platelet, akan dikerahkan. Ia akan berkumpul dengan pantas di kawasan yang cedera untuk coba membaikinya. Platelet ini akan bercampur dengan faktor pembekuan lain dan membentuk gumpalan kecil. Inilah yang dipanggil trombus atau darah beku. Persatuan Jantung Amerika, AHA, menyatakan dengan jelas bahwa pembentukan trombosis biasanya melibatkan 3 elemen utama yang dikenali dalam bidang perubatan sebagai virtuous triad. Keadaan hiperkoagulasi darah. Maksudnya, darah menjadi terlalu pekat. Stasis atau aliran darah yang perlahan. Aliran darah menjadi perlahan atau terhenti. Kecederaan pada dinding dalam salur darah, endotelium. Apabila ketiga-tiga faktor ini wujud serentak dan saling bertindak balas, darah beku amat mudah terbentuk. Jika darah beku ini kekal di tempatnya, mungkin keadaannya tidak begitu teruk. Ia hanya akan menjejaskan bekalan darah ke kawasan kecil tersebut. Apa yang paling kita takuti?
ialah apabila ia tiba-tiba tertanggal. Sebaik saja ia tertanggal, ia akan menjadi seperti bom jangka bergerak, mengikut aliran darah, dan boleh tersekat di mana-mana. Jika ia bergerak ke arteri koronari yang membekalkan darah ke jantung, ia boleh menyebabkan serangan jantung yang membawa maut. Jika ia menyumbat salur darah di paru-paru, ia akan menyebabkan embolisme pulmonari yang sangat berbahaya. Jika ia sampai ke otak, ia akan mengakibatkan stroke, atau apa yang kita selalu panggil angin ahmar. Secara umumnya, trombosis terbahagi kepada dua kategori utama, trombosis arterial. Darah beku jenis ini paling gemar berkampung di arteri otak dan arteri koronari. Jika ia tersumbat di sini, akibatnya amat dahsyat dan boleh mengancam nyawa. Trombosis vena. Jenis ini kebanyakannya berlaku di vena dalam, deep vein, di bagian kaki. Jangan pandang rendah padanya. Jika ia tertanggal, ia berpotensi bergerak hingga ke paru-paru dan menyebabkan embolisme pulmonari yang boleh membawa maut serta-merta. Jadi, mengapa orang zaman sekarang nampaknya lebih mudah mendapat trombosis? Puncanya berkait rapat dengan gaya hidup modern kita. 1. Duduk terlalu lama tanpa bergerak. Coba bayangkan, mereka yang perlu melakukan perjalanan jauh, sama ada menaiki kapal terbang, bus, atau kereta untuk balik kampung, duduk berjam-jam lamanya. Begitu juga dengan pekerja kolar putih di pejabat, yang sering menghabiskan sepanjang hari dengan punggung melekat di kerusi. Dalam keadaan ini, peredaran darah di bagian kaki kita akan menjadi sangat perlahan. Aliran darah menjadi seperti anak sungai yang hampir kering. Darah beku sangat mudah terbentuk dalam situasi ini. Satu kajian dalam British Medical Journal menunjukkan bahwa individu yang duduk lebih daripada 8 jam sehari mempunyai risiko trombosis vena 2 kali ganda lebih tinggi berbanding mereka yang kerap bergerak. 2. Amalan gaya hidup tidak sehat. Kita selalu suka makan makanan yang tinggi lemak dan gula. Bayangkan keenakan nasi lemak dengan sambal tumis dan ayam goreng berempah, atau sekeping roti canai yang dicecah kuah kari pekat. Apatah lagi kuih-muih manis dan teh tarik. Ditambah pula dengan amalan merokok dan pengambilan alkohol. Semua ini akan meningkatkan kelikatan darah kita. Bagi mereka yang sering berjaga malam dan hidup dalam tekanan, salur darah kita menjadi seperti jambatan usang yang rapuh, memudahkan lagi darah beku untuk singgah. 3. Penyakit tertentu atau kesan selepas pembedahan. Jika Anda menghidap penyakit kronik seperti kencing manis diabetes, atau darah tinggi hipertensi, atau baru saja menjalani pembedahan dan dalam tempoh pemulihan, persekitaran dalaman badan Anda akan berubah, dan ini juga boleh mencetuskan pembentukan darah beku. Ambil contoh pesakit kencing manis, paras gula darah yang tinggi dan tidak terkawal secara berterusan akan merosakkan salur darah, seolah-olah menanam periuk api untuk pembentukan trombosis. Dengan memahami semua ini, kita akan lebih paham mengapa tanda-tanda luar biasa semasa tidur itu sangat penting. Sekarang, mari kita dedahkan 5 gejala amaran trombosis semasa tidur yang Anda mesti tahu. Gejala amaran 1. Kaki bengkak, sakit atau kejang sebelah pada waktu malam. Anda sedang nyenyak tidur. Tiba-tiba pada tengah malam Anda merasakan sebelah kaki. Ingat ya, sebelah kaki, bukan kedua-duanya sekali, menjadi bengkak dan tegang. Apabila disentuh, ia mungkin terasa sedikit panas, malah disertai rasa sakit seperti diikat dengan ketat. Kadang-kadang, ia juga boleh menyebabkan kekejangan krem yang mengejutkan Anda dari tidur. Keadaan ini berkemungkinan besar adalah simptom tipikal bagi trombosis vena dalam DVT di bagian kaki. Seperti yang kita bincangkan tadi, apabila seseorang tidak bergerak untuk tempoh yang lama, aliran darah balik dari kaki akan terhalang. Darah akan terkumpul di kaki, menyebabkan bengkak dan kesakitan. Keadaan ini lebih mudah berlaku pada waktu malam, karena kita baring tanpa bergerak untuk jangka masa yang panjang. 3 golongan ini perlu memberi perhatian khusus. Individu yang duduk terlalu lama, seperti pekerja pejabat, pemandu lori atau bus jarak jauh, wanita hamil. Saiz perut yang semakin membesar akan memberi tekanan pada salur darah di bagian bawah badan, menjejaskan peredaran darah. Pesakit selepas pembedahan, badan yang masih lemah dan kurang bergerak menjadikan mereka golongan berisiko tinggi. Menurut data daripada Persatuan Hematologi Amerika, kira-kira 50% pesakit DVT menunjukkan simptom awal berupa bengkak,
sakit, atau kekejangan pada sebelah kaki pada waktu malam. Jadi, jika ini berlaku, jangan anggap ia hanya karena posisi tidur yang salah atau kekurangan kalsium. Berwaspadalah. Gejala amaran 2. Tiba-tiba, sesak nafas atau rasa tercekik di dada pada tengah malam. Semasa dalam mimpi, Anda tiba-tiba merasa dada Anda seperti dihempap batu yang sangat berat. Anda sukar bernafas, sehingga kan Anda terjaga serta-merta. Anda terpaksa duduk tegak untuk menarik nafas dalam-dalam, dan hanya selepas beberapa ketika barulah ia beransur lega. Jika Anda pernah mengalami ini, Anda perlu sangat berwaspada terhadap embolisme pulmonari, satu keadaan yang amat berbahaya. Dalam kebanyakan case, embolisme pulmonari berlaku apabila darah beku dari vena dalam di kaki, yang kita sebutkan tadi tertanggal. Bom jangka yang tertanggal ini akan mengikut aliran darah sehingga sampai ke paru-paru, dan bam, ia menyumbat arteri pulmonari yang membekalkan darah ke paru-paru. Ini umpama menekan brek kecemasan pada sistem peredaran darah paru-paru Anda. Badan akan kekurangan oksigen serta-merta. Ia sangat berbahaya dan boleh menyebabkan kematian mengejut. Jurnal perubatan berprestige, New England Journal of Medicine, menyatakan bahwa kadar kematian akibat embolisme pulmonari akut boleh mencapai sehingga 30% jika tidak dirawat segera. Namun, jika rawatan trombolitik pecah beku atau antikoagulan cair darah yang berkesan diberikan dalam tempo 6 jam pertama, kadar kematian boleh dikurangkan dengan ketara kepada 5% hingga 13%. Jadi, pengalaman terjaga akibat sesak nafas ini adalah isyarat kecemasan paling mendesak daripada tubuh Anda. Gejala amaran 3, kerap kencing malam atau warna air kencing yang luar biasa. Secara amnya, orang dewasa normal tidak akan bangun untuk kencing terlalu kerap pada waktu malam, biasanya antara 0 hingga 2 kali. Tetapi, jika Anda perasan sejak kebelakangan ini, Anda bangun lebih kerap untuk ketandas, sehingga menjejaskan kualiti tidur. Atau lebih serius lagi, Anda mungkin mendapati warna air kencing Anda aneh, contohnya kemerahan atau kehitaman. Anda perlu berwaspada. Walaupun agak jarang berlaku, ia mungkin petanda darah beku telah menjejaskan buah pinggang Anda. Buah pinggang kita juga memerlukan bekalan darah yang mencukupi untuk berfungsi. Jika arteri renal yang membekalkan darah ke buah pinggang tersumbat atau menyempit akibat darah beku, fungsi buah pinggang akan terjejas. Ini boleh menyebabkan peningkatan kekerapan kencing pada waktu malam. American Journal of Kidney Diseases menyatakan bahwa penyempitan atau trombosis arteri renal boleh menyebabkan bekalan darah ke buah pinggang tidak mencukupi, lantas mengakibatkan nokturia, kerap kencing malam, dan perubahan pada air kencing. Jika Anda mendapati diri Anda kerap kencing malam secara tiba-tiba, dan ia disertai dengan simptom lain seperti sakit pinggang atau keletihan, segeralah ke hospital untuk memeriksa fungsi buah pinggang dan penanda berkaitan trombosis. Jangan bertangguh. Gejala amaran 4, pening kepala dan kebas tangan atau kaki semasa bangun pagi. Setiap pagi sebaik saja Anda membuka mata, Anda merasa pening, dunia seakan berputar, dan Anda nampak seperti bintang-bintang kecil berkelipan. Malah, penglihatan Anda mungkin kabur untuk beberapa saat. Pada masa yang sama, Anda merasa tangan dan kaki kebas atau semut-semut. Jika keadaan ini sering berlaku, ia mungkin petanda darah beku telah mulai menjejaskan bekalan darah ke otak Anda. Otak adalah pusat arahan seluruh badan kita, dan ia memerlukan bekalan darah serta oksigen yang sangat tinggi. Jika terdapat darah beku dalam salur darah otak, walaupun tidak tersumbat sepenuhnya, ia akan menyebabkan bekalan darah ke otak tidak mencukupi. Rasa pening dan kebas pada waktu pagi ini mungkin merupakan manifestasi klinikal bagi serangan iskemia sementara, TIA, atau dikenali sebagai stroke mini. Jangan pandang ringan. Pada TIA, ia adalah amaran dan petanda paling penting sebelum stroke sebenar melanda, sama seperti awan gelap dan kilat yang muncul sebelum ribut taufan. Menurut kajian dalam The Lancet Neurology, 40% hingga 50% pesakit stroke pernah mengalami simptom TIA seperti pening dan kebas anggota badan 1 hingga 2 minggu sebelum serangan stroke sebenar. Oleh itu, dengan mengesan isyarat ini dan mendapatkan rawatan awal, Anda sebenarnya memberikan diri Anda masa yang berharga untuk mencegah stroke. Gejala amaran 5, kerap batuk atau batuk berdarah semasa tidur.
Anda tidak demam atau selsema, tekak pun tidak sakit. Tetapi setiap kali Anda baring untuk tidur pada waktu malam, Anda batuk tanpa henti. Selalunya batuk kering. Yang lebih menakutkan, kadang-kadang Anda mungkin terbatuk kahak yang berdarah atau darah segar. Keadaan ini juga memerlukan kewaspadaan tinggi terhadap kemungkinan darah beku di paru-paru. Apabila darah beku menyumbat arteri pulmonari, ia akan mengganggu peredaran darah di paru-paru. Alveoli kantung udara tidak mendapat bekalan darah yang cukup, menyebabkan iskemia atau nekrosis kematian tisu setempat. Keadaan ini akan meringsakkan saluran pernafasan, lantas menyebabkan batuk yang kerap. Jika keadaan menjadi serius dan tisu yang mati tertanggal, simptom batuk berdarah, hemoptisis, boleh berlaku. 3 golongan perlu berhati-hati dengan keadaan ini. Individu yang terlantar lama, kurang pergerakan menyebabkan peredaran darah perlahan. Pesakit selepas pembedahan, sistem imun yang lemah dan dalam fase pemulihan, wanita hamil dan selepas bersalin. Badan berada dalam fase fisiologi yang sangat istimewa. European Respiratory Journal menyatakan bahwa dalam kalangan pesakit embolisme pulmonari, prevalens batuk berdarah dan batuk kering berterusan pada waktu malam adalah sekitar 15% hingga 24%. Jadi, jika Anda mengalami batuk malam yang tidak dapat dijelaskan, apatah lagi jika batuk berdarah, jangan teragak-agak. Segera dapatkan pemeriksaan di hospital. Setelah mendengar 5 amaran di atas, saya percaya Anda semua sudah lebih memahami bahaya trombosis. Jadi, dalam kehidupan seharian, apa yang boleh kita lakukan untuk mencegah trombosis secara berkesan dan tidak memberi peluang kepada pembunuh senyap ini? Sebenarnya, caranya terletak pada amalan gaya hidup kita sendiri. Pertama, amalkan gaya hidup yang baik. Bergerak aktif. Jangan biarkan darah Anda tidur. Ungkapan hidup dalam pergerakan adalah benar sama sekali. Persatuan Jantung Amerika mengesyorkan orang dewasa melakukan sekurang-kurangnya 150 menit senaman aerobik berintensiti sederhana setiap minggu. Apa itu intensiti sederhana? Contohnya, jalan laju. Anda boleh berjalan pantas di taman rekreasi selama 30 menit selepas makan malam, atau berenang, atau melakukan yoga. Senaman akan melancarkan aliran darah Anda, seolah-olah memberi nafas baru kepada salur darah. Elakkan duduk terlalu lama. Bagi rakan-rakan di pejabat, ingat prinsip ini. Setiap jam Anda duduk, bangun dan bergeraklah selama 5,10 menit. Anda boleh bangun untuk mengambil air, berjalan-jalan di sekitar pejabat, atau melakukan beberapa senaman regangan mudah. Bagi yang melakukan perjalanan jauh, ingat untuk berhenti di hentian rehat, atau berjalan di koridor untuk meregangkan otot. Ingat kajian British Medical Journal tadi, tindakan kecil ini boleh mengurangkan risiko trombosis Anda separuh. Berhenti merokok, hadkan alkohol. Nikotin dan bahan kimia berbahaya lain dalam rokok akan merosakkan dinding dalam salur darah kita, menjadikannya terdedah kepada pembentukan darah beku. Jadi, demi kesehatan salur darah Anda, bertekadlah untuk berhenti merokok. Pengambilan alkohol juga perlu dihadkan. Kedua, laraskan struktur pemakanan yang sehat. Kurangkan makanan berminyak dan manis. Makanan seperti kari kepala ikan, char kway teow, kuih muih yang manis, dan minuman manis seperti teh tarik memang sedap, tetapi jika diambil berlebihan, ia akan membuat darah kita menjadi lebih pekat. Jadi, kawal nafsu makan Anda. Ambil lebih banyak pembersih salur darah. Omega 3. Ikan laut dalam seperti salmon, ikan kembung, dan sesetengah kekacang kaya dengan asid lemak omega 3. Ia bertindak sebagai pengawal salur darah dengan ciri anti radang dan anti trombotik. Kajian dalam American Journal of Clinical Nutrition menunjukkan pengambilan kira-kira 1000 mg omega 3 setiap hari boleh mengurangkan risiko pembentukan trombosis sebanyak 20%. Minum air kosong yang cukup. Minum air kosong yang cukup adalah cara paling mudah dan murah untuk mencegah trombosis. Persatuan Jantung Amerika menyatakan orang dewasa memerlukan kira-kira 1,5 hingga 2 liter air sehari. Air yang mencukupi boleh mencairkan darah dan melancarkan alirannya. Jangan tunggu sehingga dahaga baru hendak minum. Ketiga, pantau isyarat badan dengan teliti. Golongan berisiko tinggi perlu menjalani pemeriksaan berkala. Jika Anda menghidap kencing manis, darah tinggi,
atau mempunyai masalah obesiti, Anda adalah golongan berisiko tinggi. Garis panduan daripada Persatuan Pakar Dada Amerika mengesyorkan golongan ini untuk menjalani pemeriksaan ultrasound vaskular setiap tahun. Ia seperti melakukan pemeriksaan kesehatan untuk salur darah Anda. Pengesanan awal membolehkan rawatan awal. Dapatkan rawatan segera jika mengalami simptom. Sebaik saja badan Anda menunjukkan mana-mana simptom yang berkaitan dengan trombosis yang telah kita bincangkan, bengkak sebelah kaki, sesak nafas tanpa sebab, pening pada waktu pagi. Jangan membuat andaian sendiri atau bertangguh. Segera berjumpa dokter. Biar profesional perubatan mencari puncanya dan mengambil tindakan rawatan yang sewajarnya untuk menghapuskan bom jangka ini pada peringkat awal. Baiklah, hari ini kita telah membincangkan secara mendalam tentang trombosis. Sebagai kesimpulan, mari kita imbas kembali beberapa perkara penting. Pertama, kita mesti ingat bahwa pembunuh senyap ini bukan hak eksklusif warga emas. Ia boleh menyorok di dalam badan sesiapa sahaja, terutamanya mereka yang mempunyai gaya hidup sedentari dan tabiat pemakanan tidak teratur. Paling penting, badan kita, terutamanya pada waktu malam, akan menghantar isyarat amaran yang sangat berharga. Daripada bengkak dan sakit sebelah kaki pada waktu malam, sesak nafas yang mengejutkan, pening dan kebas pada waktu pagi, sehinggalah kerap kencing malam, dan batuk yang tidak dapat dijelaskan. Mana-mana satu daripada 5 isyarat ini mungkin petanda trombosis sedang mengetuk pintu. Kita mesti belajar untuk mendengar dan mengambil berat. Di sini, saya ingin mengingatkan rakan-rakan yang lebih berusia. Jangan sesekali menganggap perubahan luar biasa pada badan ini sebagai Allah. Dah tua memang macam ni. Setiap perubahan kecil adalah cara badan kita memberitahu bahwa kesehatan kita mungkin dalam bahaya. Mengabaikan isyarat ini sama seperti memberi peluang kepada penyakit. Ingat, pemeriksaan awal di klinik atau hospital adalah tindakan yang paling bertanggung jawab untuk diri sendiri dan keluarga. Jangan bertangguh. Sudah tentu, tujuan kita berbincang topik ini bukanlah untuk membuat Anda semua risau dan takut. Sebaliknya, ia adalah untuk menunjukkan bahwa kita mempunyai kuasa untuk bertindak. Walaupun trombosis ini menakutkan, ia sebahagian besarnya boleh dicegah. Mulai hari ini, banyakkan bangun dan berjalan. Elakkan duduk terlalu lama. Dalam pemakanan, lebihkan pilihan yang sehat, kurangkan yang berminyak dan manis. Minum air kosong yang cukup untuk membersihkan darah kita. Perubahan kecil yang nampak remeh ini, jika diamalkan secara konsisten, akan membina benteng yang kukuh untuk salur darah kita. Ingatlah, kesehatan adalah asas terpenting untuk menikmati hari tua yang bahagia dan sejahtera. Sayangi diri Anda. Mulakan dengan mendengar suara badan Anda. Gunakan gaya hidup yang aktif dan saintifik untuk menjaga kesehatan kita secara proaktif. Semoga setiap daripada Anda dikurniakan salur darah yang lancar dan menikmati setiap hari dengan penuh bertenaga. Jika Anda merasakan video ini benar-benar membantu, jangan lokek untuk memberikan suka, like, dan kongsikannya kepada ahli keluarga, terutamanya ibu bapak dan golongan yang lebih tua yang Anda sayangi. Jika Anda ingin terus menerima lebih banyak nasihat kesehatan praktikal yang benar-benar boleh mengubah hidup, pastikan Anda melanggan saluran ini. Jumpa lagi dalam video seterusnya.